Pada hari ini saya dan yang berhormat Dr. Wilfred Madius telah membuat satu lawatan untuk merasmikan hospital baru di Tuaran. Hospital ini yang telah dibina dan telah sempurna pada tahun lalu, tetapi pada lebih kurang satu bulan dahulu telah berfungsi secara penuh dengan rawatan pesakit dalam. Dan hospital ini telah dibina dengan kos 128 juta ringgit. 76 katil. Okay. Dan mempunyai ward untuk perubatan lelaki, perempuan, sakit puan dan bersalin, dan ward anak-anak. Kemudahan-kemudahan yang ada di sini ialah lebih kurang sama taraf dengan yang kita ada di hospital-hospital pemulihan yang dibina secara khusus untuk rawatan pemulihan. Di dalam masa hadapan, pesakit yang ada di Queen E pada masa sekarang, mereka mungkin boleh dihantar sini untuk pelbagai jenis rawatan sebagai satu complementary usage of the facilities yang ada. Dan saya dah minta doktor pakar daripada Queen E menjalankan klinik pesakit luar di sini dan membuat lawatan berkala. Saya diberitahu ini dilakukan pada masa sekarang. Kalau ini menjadi satu hospital private, mungkin pulangannya ialah berjuta-juta ringgit. Dan kerana kemudahannya dan prasarana ialah serata dengan hospital private atau mungkin lebih baik. Tetapi kita buat ini sebagai perkhidmatan percuma. Dan kadang-kadang bila satu benda percuma, rakyat tak menghayati benda itu. Seperti yang kita katakan tadi, dia punya ward pun first class. Dan kemudahan macam yang apa? Sajian. Yang terbaik, yeah. The best. Yeah. Dia kasih hidang pun masih panas. Macam hari ini kita merayakan Hari Malaysia. Ada juga masih ada orang yang cakap, apa kita dapat dalam Malaysia? Saya mau cakap ini sebab di Tuaran ini adalah di antara di mana ada case. Masihlah di Pandawaan sekarang yang telah pusing-pusing di tamu minta tanda tangan untuk keluar daripada Malaysia. Macam juga ini hospital, kalau mereka yang memahami betul perkhidmatan hospital, wah ini Tuaran ini ya, dapat tempat ini ya. Jadi saya dengan yang berhormat Dato' Johnston, kami masuk kampung memang kami mencerita inilah. Jadi kita harap yang lain-lain pun mau beritahu lah. Thank you lah. Terima kasih. Tetapi di kawasan termasuk Kota Belud, I think we have got a program to Kota Merudu. Semua kita ada rancangan untuk menaik taraf kebendahan-kebendahan yang tersedia ada. Dan di mana hospital tidak diperlu, kita akan naik taraf klinik yang ada. Supaya perkhidmatan yang diberi di klinik ini ialah boleh menyelesaikan satu peratusan besar daripada masalah. In a few years time, banyak yang kita buat di hospital can be done in the clinic. Got miniature laboratories, miniature radiological services, semua. They becoming smaller and smaller. Smaller and smaller. So, it will be better. Dasar utama kita di dalam Rancang Malaysia 11 ialah untuk memperkukuhkan primary care as the front line of healthcare delivery. Di mana klinik-klinik kita boleh buat lebih banyak kerja. Termasuk banyak pembedahan boleh dibuat di daycare. Pembedahan. Sekarang banyak pembedahan yang boleh masuk pagi, petang boleh balik rumah. Contohnya cataract surgery. Dulu kena tinggal, sekarang tak perlu. Dia datang, buat lens implantation, tunggu beberapa jam, balik ke rumah. Oh, empowerment di untuk negeri Sabah. Ini yang diberitahu oleh harapan kita itu memang betul. Saya masa dahulu dah bincang dengan menteri-menteri daripada Sabah. Macam mana kita boleh menambahkan contohnya jumlah mereka yang mengikuti kursus perubatan di dalam
college-college kita. Kan? So mereka yang sudah mencapai satu pencapaian mencukupi dan tetapi ada isu kewangan dan sebagainya. Kalau satu sistem boleh diwujud dan kita mempunyai 33 medical college dalam negara kita. So we have got the scope for training. So kalau that can be done, then kita boleh memberi latihan kepada lebih anak Sabah supaya mereka boleh menjadi doktor. Walaupun ada kenaikan sedikit, tetapi it's not a drastic increase in the number of cases. Ada kawasan macam di Selangor dan Melaka dan Seremban, klinik-klinik pesakit dua menunjukkan peningkatan sedikit, tetapi bukan ketara lah. Dan nasihat kita ialah mengikut API. Kalau API is higher than 150, nasihat kita stop all outdoor activities. Actually, the Jerebo under my ministry, kalau the API is above 150 consecutively for 72 hours, and then we will do the pulse reading. Okay. So yesterday we did in Kuching. Tapi not very successful. You were successful in Perak di Selangor. Successful in Putrajaya. Putrajaya. In rain. No. We already got. So our health system has got three levels of care. One is primary level care, secondary level care, and tertiary level care. So like Queen Yee all is tertiary level care. Like this is primary. This is secondary level care, right? The clinic kesehatan is primary level care. So we got the three tiers actually joined together. So what we're trying to do is strengthen the primary level care so you can do more things there. Because that's the most cost effective thing. It also involves prevention and promotion of health. So that is why that is a global trend. And that is where Malaysia's strength lies. We are one of the few countries in the world which has got a very strong primary care. And that, like United States, their major problem is they don't have primary care because their health system started hospital-based. So that's why in America, you fall sick is very expensive. Malaysia, you fall sick is still cheap. It's because our system has got this primary care, which is very cost-effective. And our health system grew with that. So we are trying to strengthen it so that advantage which we have will become stronger and stronger. Okay, terima kasih.